Manifesto BN turut memacu pembangunan prasarana dan infrastruktur di seluruh negara. Lebih banyak program pembangunan semula mampu menjamin keselesaan dan meningkatkan taraf hidup rakyat. Di Melaka, janji untuk membina lebuh raya Kuala Linggi, Masjid Tanah Kelebang, Teluk Mas mampu mengatasi kesesakan akibat pembangunan pesat. Malam kita menteri pernah ada cerita nak buat jalan raya dari Kuala Linggi sampai Teluk Mas. Itu pun pandangan saya pun bagus juga dah. Kita Melaka sekarang pun banyak ramai pelancong datang. Malam saya ada dengar manifesto PM tu memang bagus daripada skill BRIM dengan apa pelajar untuk pelajar pun dengan jalan daripada Kuala Linggi ke Teluk Mas, everything perfect. Di Ibu Negara, projek Urban Renewal dan Urban Redevelopment akan dilaksanakan dalam tempoh 5 tahun akan datang. Urban Renewal ni maksudnya kawasan-kawasan yang lama seperti apa yang ada di apa ni flat-flat yang 480 kaki persegi, 500 kaki persegi ini akan dibangunkan semula dengan kaedah yang apa ni memberi kaedah yang lebih selesa kepada warga, kepada 800 kaki persegi sekurang-kurangnya, dan juga untuk memberi ruang-ruang riada dan berbeza daripada apa yang telah kita lakukan berpuluh-puluh tahun yang lepas. Satu lagi, kita juga sedang melihat kawasan-kawasan tertentu untuk urban redevelopment. Sebab kita telah utarakan, kementerian telah utarakan kepada Yang Maha Berhormat Perdana Menteri sebagai Menteri Kewangan dan juga Perdana Menteri dulu, bahawa kita pun nak buat urban renewal khususnya di kawasan-kawasan yang tertentu macam Jalan Imbi, apa kita nak lakukan, Jalan Bukit Bintang, apa kita nak lakukan, Jalan apa ni Chokey Road, apa kita nak lakukan. Di Kedah, penubuhan Zon Ekonomi Sempadan Khas SBEZ di Bukit Kayu Hitam sejajar dengan pembukaan 24 jam operasi di ICQS awal tahun depan. Kita bangunkan kawasan tersebut dengan sekarang ni CIQ akan dibuka tahun depan. Akhir tahun ini, mulai tahun depan dibuka 24 jam. Jadi bila 24 jam dengan pembangunan itu sudah pasti ianya akan memberi satu kawasan pertumbuhan ekonomi yang penting di utara Malaysia pada masa yang akan datang. Jadi kita haraplah kepada penduduk Kubah Masu supaya kita orang kata mengikuti perkembangan daripada projek ini. Pembangunan SBEZ turut menjana 70,000 peluang pekerjaan kepada generasi muda.